mungkin Sarah tak live dengan korang besok dan lusa sebab Sarah syuting. Kalau Sarah balik awal, kalau Sarah balik awal, Sarah live dengan korang, okey? Kalau Sarah ada masa. Kalau tak, Tasha dengan bapak je yang live, okey? Body serum boleh pakai kat leher tak? Body serum dia pakai satu badan. Satu badan daripada leher sampai ke kaki. Daripada leher sampai ke kaki pakai body serum ni. Daripada leher sampai ke kaki korang boleh pakai. Okey, lepas mandi terus pakai body serum Yuja ni, lepas tu korang pakai body oil. Memang dia memutihkan, dalam memutihkan dia mencerahkan lagi. Body serum ni berapa ml? Body serum ni 100 ml. Body serum ni 100 ml. Tak boleh, tak boleh berdua live. Nanti korang tak, korang tak tekan beg kuning. Korang nak ni je. Nak tengok je kita orang berdua. Tak boleh, tak boleh. Dan payment bawal, thank you so much. Dia texture apa body serum ni? Ni texture dia. Tak boleh lah korang. Nanti korang kan nak buat-buat konten lah. Apalah, saya tak nak lah macam tu. Ha, tengok terus ni. Dan payment retinol, thank you so much. Anak tolong orderkan COD. Biasalah Abby ku bayar cash. Tak apa, it's okay. Kita orang faham. Hari tu kan, hari tu masa Sarah buat COD, ramai juga yang apa nama dia? Ramai juga yang return balik tau. Korang tak baik tak buat macam tu tau. Ramai yang return balik. Tak apa, kalau nak buat content untuk affiliate nanti Big Boss live eh. Kalau Sarah ada kalau Sarah ada masa, Sarah live. Sarah boleh ke pakai retinol setiap malam? Kalau Sarah pakai retinol setiap malam, macam kulit Sarah tak ada masalah. Kulit Sarah tak ada masalah. Okay. Siapa yang masalah dia teruk sangat, jeragat tebal, okey, jeragat tebal, lepas tu muka berlubang-lubang, okey, elok pakai exfoliating toner dengan elok pakai retinol. You nak pakai retinol, alhamdulillah. You nak pakai retinol setiap malam boleh. Tapi bila jeragat tu dah semakin kurang, okey, bila jeragat dah semakin kurang, kurangkan penggunaannya. Let's say you tengok dah makin kurang, so you kurangkanlah pakai 4 kali seminggu. Lepas tu dah semakin elok 3 kali seminggu. Lepas tu dah semakin elok 2 kali seminggu. Government 13 hari bulan. Okay, kalau government 13 hari bulan pun okay. Okay, kita memang akan kekalkan. Saya rasa TikTok pun akan bagi juga. TikTok pun akan bagi juga. Sepuluh minit lagi Sarah end live ya. Sarah kena balik. Dan order combo dan body serum saya beli. Thank you so much. Saya jual. Sarah, mak saya ada hyperthyroid. Boleh pakai tak retinol? Boleh tak I double confirm kan? Boleh tak? Boleh tak? Love potion bau okey tak untuk lelaki? Okey, boleh? Akak order COD tak pernah lagi bayar. Thank you so much. Untuk jeragat nak pakai set apa? Untuk jeragat boleh pakai. Oh, okey, lagi 8 minit eh untuk Sarah series ni. Lagi 8 minit untuk Sarah series ni, harga dia RM89.10. Lagi 8 minit. Untuk jeragat boleh pakai bag nombor. You boleh ambil bag nombor 6. Okay, bag nombor 6. Lepas tu you boleh pakai sekali dengan kita punya bag nombor 8. Bag nombor 6 dengan nombor 8. Bag nombor 10, combo nombor 10 pun boleh. Kalau nak Sarah dah start shooting dah besok. Dekat IPD.
Sarah, bawal plain akan restock lagi tak warna lain? Yes, akan restock lagi. Saya dah beli combo 10 petang eh. Saya dah beli combo 10 petang tadi masa Tasha live. Okay. Bawal plain insyaAllah kita akan restock lagi. Tapi sekarang ni kita tengah keluarkan Sarah Silis. Yang ini, colour ni. Lepas tu ada Sarah Silis lagi, lagi satu baru. Dah bakal keluar. Kita akan keluar. Bakal keluar sunscreen. Bakal keluar cleansing balm baru. Dan juga bakal keluar Sarah Silis yang number 2. Jangan stop restock body oil. Body oil, I am not sure. Body oil, insyaAllah. Ini Sarah Silis. Ini Sarah Silis. Cleansing balm baru, I am not sure. Tapi dah ada dia punya sampel dia. Lip matte pun ni. Lip matte pun. Lip matte pun. Lip matte pun on the way. Saya suka tau macam ni. Saya suka macam senyap, sunyi. Mungkin kerana keliling saya dah selalu bising. Anak-anak saya lah kan. Hari-hari saya dengar bising. Jadi bila asyik bising je kan, macam mama nak ni, mama nak ni. Lepas tu Sumayah menjerit, Sumayah menjerit. Lepas tu Syaiku pula main bola, gedegung, gedegang, gedegung, gedegang. So saya rasa tenang. Saya rasa tenang, sunyi sepi. Saya rasa tenang. Saya rasa peaceful. Saya rasa peaceful sangat. Kadang-kadang saya nak peaceful macam ni. Si Sarah, Ultra Rich macam mana nak pakai? Okay, Ultra Rich. Ultra Rich, dia pakai macam pakai serum lah. Macam pakai serum. You picit. Sekejap, Ultra Rich bukan picit. Ha, Ultra Rich macam ni. Letak, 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 letak. Lepas tu, sapu. Ultra Rich, dia pakai dengan Yuja tau. Ultra Rich pakai dengan Yuja, sangat-sangat bagus. Ultra Rich, dia pakai dengan Yuja pada waktu pagi. Lepas tu, Retinol, dia pakai pada waktu malam. Dan juga body serum ni elok kalau pakai dengan body oil. Sangat-sangat bagus. Lepas mandi tu terus pakai body serum. Satu badan ya. Lepas tu pakai dengan body oil. Kita tak perlu moisturizer sebab Yuja baru kita ni ada squalene. Yuja baru kita ni dah ada moisturizer. So mula-mula you pakai Ultra Rich dulu. Lepas tu you pakai Yuja. Then you boleh terus pakai sunscreen. Okay. Lepas pakai sunscreen, okay, you nak makeup boleh, tak ada masalah. So, you tak perlu moisturizer lagi. Sama lah. Bukan mami je rasa. Nanda pun tenang kalau diorang dah tidur awal. Betul. Bukan kita, bukan maksudnya kita tak sayang anak kita. Bukan. Bukan. Tapi, bila hari-hari menjerit, gedegung, gedegang, bumbang, bumbang, bumbang hari-hari, saya suka ketenangan, sunyi, sepi macam ni. Sebab kejap lagi Sarah balik, bumbang, bumbang, gedegung, gedegang, bumbang, gedegang. So, macam itulah. Sarah, setiap produk tak ada tester ke untuk Sarah nak guna? Ni semua tester? Ni semua tester. Boleh ke pakai D&D assignment dengan Yuja waktu malam? Boleh. D&D assignment dengan Yuja boleh pakai pagi dan waktu malam? Boleh. Betul, tak tenang. Kadang-kadang kan Sarah macam perlukan 5 minit. Kadang-kadang bila dekat rumah tu, gedegung, gedegang, gedegung, gedegang. Bila Sarah masuk toilet, Sarah macam, okay. 5 minit je aku dalam toilet ni, aku nak tenang. Tapi kadang-kadang dalam toilet pun tak tenang juga. Kadang-kadang Sumayah lah, tok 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 tok, mama mama, tok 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 tok. Kadang-kadang kita ingat ada emergency, rupanya boleh buka pintu saja nak tengok mama. Ha, macam tu tau. Toner tu macam face mist, betul. Toner ni macam face mist, dia soothing spray. Ha, ni. Yang ni dia spray, okay? Dia spray. Masa Sarah pergi holiday, dekat Hard Rock baru-baru ni, Sarah pergi Hard Rock Penang.
Hard Rock Penang. So itulah. Tapi takut pula, takut pula nanti kan rindu pula anak-anak kan. So masa Sarah pergi holiday dekat Penang, toilet tu rupanya dia boleh buka tingkap tau. Tak guna betul. Aku tengah duduk kat toilet kan, tengah tenang-tenang, dia boleh buka pula, dia tengok macam ni. Buka tutup. Mama buat apa? Cepatlah mama. Lepas tu kejap ni, cepatlah mama. Mama, biar nak habis. Mama, cepatlah. Ya Allah, tak tenang hidup aku. Lepas tu kan, bila mandi kan, ada rasa macam mata memandang. Macam, rupa ni kan dia tengah tengok je macam tu. Lepas tu kan, bila kita tengok dia kan, dia macam ketawa-ketawa. Lepas tu dia terperanjat lah tengah-tengah mandi. Ada orang tengok kita. Kau rasa? Ha? Sudahnya sekarang, salah mandi ke, salah apa ke, salah tak kunci pintu. Penatlah. Kunci pintu kan nak kena bangun. Buat macam tu nak kena bangun lah. Lantak korang lah masuk je lah. Kecuali abang lah. Sebab abang dah 7 tahun kan. So tak boleh lah kan. Tapi abang pun faham. Abang faham. Kalau abang dia faham lah. Semayah je. Nanti dia tanya. Kenapa? Kenapa abang tak boleh? Saya cakap lah, asal abang boy, abang dah besar. So semayang je ke boleh? Ah, semayang boleh. Lepas tu dia tanya lagi, kalau Lala boleh tak? Lala boleh. Kalau Caca boleh tak? Caca boleh. Lepas tu kan bila kita kata boleh, dia bawa masuk Lala dengan Caca dengan dia duduk dalam toilet tu tunggu kita macam tu. Takkah kita rasa macam ramai pula memerhati kita tengah mandi? Astaghfirullahalazim, anak aku ni. Nombor dua. Anak nombor dua. Tak faham apa dia fikir. Nanti bila dah besar kan, nanti kita rindu dekat, kita rindu macam tu. So sekarang ni tak apalah, biarlah. Tak apalah, sebab nanti Sarah pula yang rindu. Macam sekarang abang dah besar, kita pula rindu abang. Kita yang hari-hari nak dia pula. Anak-anak macam Sumaya aktif tu. Ya, betul. Dia memang aktif. Aktif sangat. Dia suka tumbuk orang. Sebab itulah Sarah masukkan dia. Lala memang hilang. Ni cerita dulu. Ni cerita dulu. Tak tahulah siapa ambil. Siam betul. Dengan Caca pun dia ambil. Padahal kita dah beli cage dah. Okey korang, ada sesiapa lagi tak yang nak tekan toner terus spray kat muka? Betul, toner terus spray kat muka. Terus spray kat muka. Okey, untuk bawal plain ni korang ada 17% eh. Sarah nampak cengkung, mana ada, tengok ni. Okey, untuk bawal plain ada 17% eh. 17%. Ya, yeah, mesti Lala dah pergi dah. Okey korang, cepat korang, body serum dan juga body oil. Yuja serum dengan Yuja body serum dengan body oil memang boleh pakai setiap hari, pagi dan malam. Boleh pakai setiap hari. Honey mustard sekejap. Ah, sekejap, ada honey mustard. Yes! Ada honey mustard, sekejap. Alhamdulillah, ada. Okay guys, ini adalah honey mustard ya.
Wangi, tudung arashi, tudung arashi semua wangi. Okey korang, lagi 5 minit Sarah and live. 9:30, I want to go back. Okey, ini adalah honey mustard. Toner boleh pakai pagi dan malam. Okey, yang salah pakai ni Ras, yang salah pakai honey mustard. Okey, tengok eh. Sarah pakai honey mustard pun okey lah, tak berapa masuk lah. Okey, okey, tak berapa masuk. I don't think so boleh masuk. Tapi inilah colour honey mustard. Tak, tapi sometimes ada colour yang Sarah pakai, okey, boleh masuk. Oh, tengok ni honey mustard. Labur dia ha. Honey mustard dan Ras. Okay korang, love all Lumia products. Okay, done order toner. Okay, Sarah nak end live eh. Sarah nak end live tau. Okay, ada sesiapa nak tekan back kuning? Sarah nak end live sekarang. Assalamualaikum. Thank you so much kepada yang purchase hari ni walaupun sekejap. Okay, walaupun sekejap. Thank you so much. Sarah balik dulu. Kita jumpa insya-Allah kalau sempat besok, kalau Sarah tak ada masa. Lusa kalau tak. Tapi Sarah dah boleh agak dah. Sarah habis shooting mesti pagi ni. Sarah mesti habis shooting pukul 2 pagi, 3 pagi. Itu biasalah. Itu biasa. Itu biasa. So, Sarah jumpa korang pada hari berapa bulan ya? Pada hari Jumaat.